Bismillahirrahmanirrahim. وبه نستعين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصديقه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال الله تعالى: بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة. رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة. صدق الله العظيم. Allah Subhanahu wa Ta'ala telah berfirman dalam beberapa ayat yang sudah itu. Ayat yang pertama maksudnya orang-orang kafir yang tidak ada kitab dan juga orang-orang musyrik mengatakan bahawa mereka tidak akan meninggalkan agama mereka sebelum datang kepada mereka bukti yang nyata. Itulah seorang Rasul dari Allah Subhanahu wa Ta'ala yang membacakan lembaran-lembaran yang disucikan di dalam maksudnya Al-Quran yang di dalamnya terdapat diisikan dengan kitab-kitab yang lurus. Jadi Allah Subhanahu wa Ta'ala menyatakan kepada kita tentang golongan-golongan kafir, sehingga golongan ini termasuk golongan yang memang dihukumnya kafir. Itulah di kalangan ahli kitab, di kalangan orang-orang musyrikin. Jadi oleh kerana itu apabila Allah Subhanahu wa Ta'ala mengutus baginda Rasulullah di kalangan mereka yang berpegang dengan Taurat ataupun Injil, tidak lagi sebagainya orang yang benar tentang dasar agama. Yang benar itu adalah mereka yang baca sungguh-sungguh kitab wahyu Taurat dan juga Injil, sehingga mereka membaca haqqal tilawati, sehingga mereka menemui baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu yang dimaksud oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala pada ayat yang kedua. Rasul min Allah yatlu suhufan mutahharah. Jadi pertanyaan, siapa di antara mereka yang membaca Quran? Jawabannya Rasulullah. Maka itulah Nabi Rasul yang Allah Subhanahu wa Ta'ala sebutkan dalam Taurat dan juga Injil. Itu bayyinah. Sehingga kata ulama antara surah yang agak sukar untuk ditafsirkan adalah surah ini. Disebabkan Allah Subhanahu wa Ta'ala menyatakan di kalangan orang kafir, ahli kitab, Yahudi, Nasrani dan juga musyrikin tidak akan berpegang dengan Islam. Bandingnya kekal dengan ajaran mereka sehingga didatangkan bayyinah, keterangan bukti bahawasanya Rasulullah itu seorang Nabi dan diturunkan Quran kepada dia. Cuma bayyinahnya telah ada. Rasulullah telah diutus. Dia bacakan Quran setelah Allah mewahyukan Quran kepada Nabi. Tetap di kalangan mereka pun terus menerus dalam kekafiran. Hatta ta'tiyahumul bayyinah, sehingga datangnya akan bayyinah. Itu yang kata ulama ayat ini sukar sikit dan ditafsirkan disebabkan Allah menyatakan mereka tidak akan masuk Islam melainkan adanya keterangan yang nyata tentang Rasulullah. Lalu Rasulullah telah hadir, telah diutus, nyata lah tu. Tapi enggan juga. Itu yang dikaitkan ada maksud yang lain. Surah ini diturunkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sebelum hijrah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ke Madinah. Padanya Makkiyah. Setelah Allah Subhanahu wa Ta'ala turunkan surah Al-Talaq, turunkan surah Al-Bayyinah, kita tentang orang-orang kafir, tidak sekadar musyrikin, tapi ahli kitab, Yahudi, Nasrani.
Dan hukumnya bukan dibawa pada zaman Rasulullah sehingga hari ini. Yahudi Nasrani, kalau ditanya hari ini Yahudi Nasrani Islam atau tidak, kita tak boleh sebut Islam sebab Allah pun tak pernah mengatakan Islam. Lalu disebut apa? Mereka Yahudi Nasrani ahli kitab. Ya, ahli kitab, tapi mereka Islam atau tidak? Allah tak menyatakan mereka Islam sebab Allah berfirman inna ad-dina 'indallahi Islam. Jadi Islam ni mana dinisbahkan kepada baginda Rasulullah yang Allah turunkan Quran, yakni Islam adalah orang yang beriman kepada Nabi Muhammad dan begitu Quran. Ahli kitab tak beriman. Kalau sekadar mereka mempercayai Nabi Muhammad Rasul utusan Allah turunkan Quran, tapi enggan beriman menunjukkan pada amal-amal Islam, maka mereka kafir. Jalan ayat ini menunjukkan sampai hari kiamat Yahudi Nasrani kafir. Kalau mereka ni kafir, lalu selain daripada mereka tentu lebih kafir lagi. Itu maknanya mereka ada kitab rujukan, ada Taurat, ada Injil, tetapi Allah Subhanahu Wa Taala mengatakan kafir mengapa kitab rujukan yang mereka rujuk bukan kitab sebenarnya. Kitab yang telah dipalsukan, yang telah diubah. Kalau sekiranya kitab itu benar, mesti mereka tidak akan berpegang lagi dengan Yahudi Nasrani. Itu kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian ada satu kisah yang menarik tentang Rasulullah membacakan surah ini kepada sahabat Rasulullah. Disebabkan yang menariknya turun Jibril. Ya Muhammad, Allah Subhanahu Wa Taala perintah aku, kata Jibril, agar bagi tahu kepadamu. Pada menunjukkan Allah perintah Jibril agar Jibril bagi tahu kepada Rasulullah, ya Rasulullah, ya Rasulullah, Allah perintahkan agar engkau membacakan surah ini kepada sahabatmu yang bernama Ubay bin Ka'ab. Terus Rasulullah memanggil Ubay bin Ka'ab ketika itu di Madinah. Ubay bin Ka'ab itu Ansar, dia bukan muhajir, dia bukan orang yang masuk Islam. Dalam fasa di Mekah, melainkan dia masuk Islam pada Aqabah yang kedua. Aqabah yang kedua ni sebelum Rasulullah hijrah. Lebih kurang 2 tahun. 2 tahun sebelum Rasulullah hijrah. Lalu Rasulullah perintah Mus'ab bin Umair pergi dakwah kepada penduduk Madinah. Ajar Quran setelah mereka Islam. Mudah mereka terima Islam. Padahal mereka tak pernah lihat Rasulullah. Jadi Mus'ab bin Umair pun mengislamkan ramai penduduk Madinah sehingga mereka merindu nak jumpa Rasul. Ada di antara mereka rindu sangat dan keluar disebabkan sebelum Rasulullah hijrah, kebiasaan orang-orang kafir musyrikin, orang Arab buat haji. Itu kebiasaan tradisi kita. Lalu 2 tahun sebelum Rasulullah hijrah ada satu perjanjian namanya perjanjian Aqabah yang pertama. Masuk pertengahan itu sebelum menjelang Aqabah yang kedua, orang haji. Lalu orang Islam yang di Madinah yang telah masuk Islam melalui Ustaz Mus'ab bin Umair keluar daripada Madinah pergi sampai ke Aqabah. Dan mereka telah Islam. Ketika itulah Ubay bin Ka'ab pun seronok bertemu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Disebabkan apa? Disebabkan kebiasaan orang Madinah pun buat haji. Apa maksudnya? Orang Arab buat haji. Cuma cara dia lah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun beberapa kali buat haji sebab itu Nabi berada di Mekah. Tetapi itu tidak dikira kerana Allah belum mewajibkan buat haji. Jadi tradisi saja buat. Jadi seorang sahabat Rasulullah namanya Ubay bin Ka'ab. Ini cerita lepas Rasulullah hijrah. Lalu ketika Rasulullah panggil Ubay bin Ka'ab, ya Ubay, Allah Subhanahu Wa Taala perintahkan aku untuk membaca kepada kamu satu surah yang mana telah diturunkan kepadaku waktu di Mekah lagi. Ya Ubay tulis. Bukan sekadar baca, tulis. Sebab dia menjadi penulis wahyu Rasulullah. Ubay bin Ka'ab, sebelum Rasulullah nak baca, dia tanya, ya Rasulullah, adakah benar Allah menyebut aku dalam perintah itu?
Sebab Jibril kata, "Ya Muhammad, bacakan surah ini kepada sahabatmu yang bernama Ubay bin Ka'ab." Allah perintah, ya Rasul. Ya Rasulullah, Allah perintah. Dan Rasulullah yang menyampaikan, "Benar ya Ubay, Allah perintah aku baca Quran surah ini kepada engkau." Tapi bila dia dengar, menangis nanti. Tapi menangis di sini, menangis kegembiraan. Gembira dia. Ya Ubay, gembira tak? Ya Rasul, tangisanku ini menandakan aku gembira, ya Rasul. Bagaimana aku tidak gembira, ya Rasul, sedangkan Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa bi fadli." Maknanya kemuliaan Allah Subhanahu wa taala, wa bi rahmati min Allah. Kata satu ayat ini. Satu ayat lagi Allah Subhanahu wa taala menyatakan bahawa dengan nikmat fadli, kurnia daripada Allah, wa rahmatuhu dan juga rahmatnya, فَبِذَلِكَ فَلْيَفْرَحُوا هُوَ خَيْرٌ مِمَّا يَجْمَعُونَ. Maka hendaklah kamu gembira. Maknanya Allah Subhanahu wa taala kurniakan kepada kamu, iaitulah fadli Quran, wa bi rahmatihi, rahmatnya adalah keputusan bagi Rasulullah sebagai rahmatan lil alamin. فَلْيَفْرَحُوا, maka hendaklah kamu bergembira. Sebab apa? Kegembiraan kurniaan nikmat ini jauh lebih besar daripada apa yang kamu kumpulkan seluruh yang ada dalam dunia. Itu kata Rasulullah SAW. Aku kata betul dah ayat itu, kata Rasulullah. Wabibah. Jadi gembira dan Ubay bin Ka'ab dalam keadaan menangis. Dan luar biasa Ubay sejak dia menjadi penulis wahyu, dia sentiasa penulis wahyu yang Allah Subhanahu wa taala turunkan kepada baginda Rasulullah di Mekah. Itu bersama juga bersama sahabat yang lain, Zaid Thabit, tapi dia terlalu muda waktu usia dia belasan tahun, tapi dia orang yang tidak tulis dan kuat hafalan. Termasuk Ubay bin Ka'ab. Cuma kata Rasulullah berkaitan bacaan Quran terujuk Ubay, tidak rujuk Zaid bin Thabit. Zaid bin Thabit dia sudah hafalan, cara nak baca boleh. Dia boleh wahyu. Tetapi kalau nak cara bacaan yang lebih tepat seperti mana Jibril baca ke Rasulullah baca kepada umat yang seperti mana Rasulullah terima daripada Jibril, Ubay dapat ilmu. Apa maksudnya? Ubay bila baca Quran, dia baca macam Rasul baca. Dia kata Rasulullah, barang siapa nak baca Quran macam Quran diturunkan, ambil bacaan Ubay bin Ka'ab, termasuk yang lain, Abdullah bin Mas'ud pun dapat. Betul-betul. Sehingga satu ketika Rasulullah jadi imam, ada ayat yang Nabi terlangkau. Mana terlepas satu ayat Nabi tak baca. Lalu Ubay bin Ka'ab di belakang pun bacakan kembali ayat yang Nabi terlangkau tu. Nabi pun kembali kepada ayat sebelum dan Nabi pun baca. Habis solat Nabi pun tanya, siapa yang nyambung bacaan? Saya ya Rasul, ya Ubay, aku mengharapkan kau juga orang yang menunggu. Sebab dia penulis wahyu dan menunjukkan bahawa harus bagi seorang Nabi Rasul ada sifat lupa, tapi sifat lupa bagi seorang Nabi Rasul menjadi dasarnya agama, dasarnya hukum. Dia tak sama kalau kita lupa kita tak boleh jadi hukum. Lupa dia tak lupa atas kita, tapi kalau Rasul yang lupa dia jadi hukum. Itu dasar hukum. Jadi ceritanya itulah yang Allah Subhanahu wa taala khususkan namanya Ubay disebut dalam wahyu. Menunjukkan bahawa Allah Subhanahu wa taala sukakan Ubay bin Ka'ab. Dalam satu riwayat disebutkan bahawa kata Rasulullah, barang siapa yang membaca surah ini disebut sebagai surah Al-Bayyinah, dan yakun alladziina kafaru sampai akhir ayat, sebab Rasulullah terima bacaan ini daripada Jibril ataupun surah ini satu surah. Dan kita pun kena hafal betul surah ini. Bukan anak-anak kecil dia kena hafal waktu masuk sekolah kafar. Kita pun kena. Lalu kata Rasulullah, ketika mana kamu baca surah ini, Allah mendengar bacaan kamu dan dia menjawab. Seperti mana dalam satu riwayat kata Rasulullah, sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala itu sangat-sangat mendengar bacaan seseorang yang membaca lam yakunil ladzina kafaru sampai akhir dari surah Al-Bayyinah itu, ayat-ayat dalam surah Al-Bayyinah.
Daripada awal sampai akhir dia baca. Lalu Allah berfirman, Abashir. Itu bila dah buat. Abdi hambaku yang baca. Wa izzati demi keagunganku la ansaka ala hadin min ahwali dunya wal akhirah. Aku tidak akan melupakan hambaku itu sebab dia baca surah dalam menghadapi keadaan-keadaan di dunia dan juga di akhirat. Wa la umakkinanna laka fil jannati hatta tarda. Dan benar-benar aku akan memberi tempat bagi kamu yang membacanya di dalam syurga sehingga kamu itu puas dengan nikmat yang aku bagi. Baca surah itu. Sebab baca kita pun belajar juga apa maksud disebalik daripada ayat. Lam yakunil ladhina kafaru min ahlil kitabi wal musyrikin munfakkina hatta ta'tiyahumul bayyinah. Jadi kalimat al-bayyinah menjadi nama surah. Tapi pada zaman Rasulullah, Nabi sendiri tak menamakan surah ini Al-Bayyinah. Tidak. Itu yang Rasulullah kata, barang siapa yang membaca lam yakunil ladhina kafaru min ahlil kitab sampai akhir ayat itu baca. Awal sampai akhir. Jadi dia kata barang siapa membaca surah Al-Bayyinah. Dan lalu mungkin para sahabat atau ulama-ulama yang surah Quran setelah diambil di susunan Quran daripada zaman Sayyidina Utsman. Disebabkan ulama kita ditanya, pada zaman Sayyidina Utsman, Quran yang disusun itulah menjadi rujukan kita baca hari ini. Bukan Quran pada zaman Abu Bakar, pada Utsman. Pada zaman Abu Bakar dia tulis Quran, Zaid bin Thabit betul disaksikan oleh Ubay bin Ka'ab. Jadi ambil rujukan Quran Sayyidina Utsman. Semua soalan ini ada ke dalam surah di dalamnya tidak ada. Yang ada Bismillahirrahmanirrahim kecuali surah At-Taubah kata Bismillahirrahmanirrahim. Oleh kerana itu kita tak perlu baca dan dilarang baca kaedah itu. Jadi nama surah itu tidak ada. Itu yang ulama-ulama kita beristihad dalam penyusunan kemudiannya penulisan balik. Dan ulama-ulama pun menyatakan tulis nama surah agar kita kenal satu persatu 114 surah. Disebutkan, bila disebut surah Ali Imran, kita tahu. Sebab Rasulullah pun ada yang menyebut demikian. Seperti mana Nabi menyebut surah Al-Baqarah, surah Ali Imran, Nabi sebut. Tapi ada juga surah-surah yang Nabi tak sebut. Seperti mana surah Al-Mulk, Nabi tak sebut surah Al-Mulk. Nabi sebut barang siapa setiap malam yang dia membaca surah Tabarakalladzii biyadihil mulk. Nabi tak baca surah, Nabi tak sebut surah Al-Mulk. Lalu ulama-ulama kita pun meringkaskan Tabarakalladzii biyadihil mulk al-mulk. Istihad ulama-ulama dan semua ulama kita terima dengan nama-nama itu. Seperti mana surah Al-Baqarah disebabkan kisah Al-Baqarah cerita pada zaman Bani Israel dulu pada zaman Nabi Musa lalu diambil menjadi satu nama. Walaupun namanya haiwan, tak Rasulullah diberi ciri ya Muhammad namakan surah ini Al-Baqarah. Satu riwayat. Walaupun itu ada ulama-ulama menyatakan dilarang sebagai ulama sendiri kata jangan sebut nama surah Al-Baqarah. Tapi nak sebut nama apa? Mula-mula nak sebut nama sebut ayat apa? Baca ayat Alif Lam Mim, Alif Lam Mim. Disebabkan ada ulama berpegang hadis dhaif. Hadis itu adalah jangan kamu menyebut dan menamai surah yang mana Al-Baqarah. Tapi sebutlah surah yang Allah cerita tentang Al-Baqarah. Itu antara Imam Hasan Al-Basri. Itu ijtihad dia lah. Itu dasar khidmah kita kembali daripada ayat ini. Jadi kata ulama-ulama tafsir bahawa Allah Subhanahu wa taala menyebut ahli kitab, begitu juga orang-orang musyrikin kafir. Lam yakunil ladzina kafaru kafir. Kafir di sini adalah hakikat, bukan kafir yang satu majas kiasan. Sebab ayat Quran boleh difahami secara majas kiasan. Kalau jadi majas kiasan, maka kafir itu bukan kafir sebenarnya. Tapi dalam ayat ini Allah menyatakan ini kafir yang sebenarnya.
Disebabkan apa? Sebab mereka memusuhi Allah dan Rasul. Mereka adalah orang yang memusuhi Islam. Kafir itu. Sehingga apabila datang baginda Rasulullah SAW pun menerangkan tentang kedudukan mereka. Kita Allah Subhanahu Wa Taala, lalu mereka pun mendengar apa yang Rasulullah SAW sampaikan kepada mereka oleh kitab Allah. Disebabkan apa? Quran yang diturunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala mudah buat bagi orang kafir memahami. Lam yakunil ladzina kafaru min ahli kitab. Lalu Rasulullah SAW pun baca kepada mereka di kalangan ahli kitab. Dan begitu dulu orang musyrikin baca. Akan tetapi mereka tetap menolak. Menolaklah disebabkan apa bagi mereka. Apa yang dibaca oleh Rasulullah itu benda baru. Yang mereka dengar pun baru. Dan bertentangan dalam Taurat dan Injil. Bertentangan. Macam mana tak bertentangan? Rasulullah datang menghapuskan etikot mereka. Isa itu Allah. Allah itu Isa. Ataupun Isa itu anak Allah. Kalau dihapuskan pemikiran itu, hanya menyembah Allah, jangan menyembah Isa. Bertentangan dengan akidah mereka. Yahudi pula iktikad mereka adalah Uzair itu anak Allah. Cuma mereka tak sampai Uzair itu Allah itu. Macam Kristian itu Isa itu Allah dan ada mengkafir. Lalu, bila Rasulullah datang dan menyampaikan sesuatu yang bertentangan, maka mereka pun susah nak ikut. Kerana apa? Sebab orang-orang Yahudi, orang-orang Nasrani termasuk orang-orang musyrikin sekalipun adalah golongan-golongan yang mengambil agama secara tradisi. Islam tidak. Itu kita kena tahu Islam akidah. Mengapa? Islam tak boleh kita ambil melalui tradisi. Mengapa? Kerana di dalam tradisi ada urufiyah. Uruf. Tradisi itu. Seperti mana mungkin di Malaysia dapat pendapat, tapi dekat yang pernah saya cerita Islam dicampar tu. Dan tak jadi Islam, walaupun nama Islam campar. Apa maksudnya? Tradisi. Islam pun dia nak sebab Tuhan daripada patung yang dibuat tu dia nak dia campur dua dalam satu. Sebab apa? Ketua kampung dia kat situ dulu tak mau gaduh-gaduh. Orang yang sembah berhala, sembah patung dengan orang Islam tak mau gaduh-gaduh. Tapi dia buat undang-undang satukan agama. Lalu, bilanya lahir anak cucu cicit, anak cucu cicit itu di sekolah agama, di sekolah orang Islam. Lalu dia tengok bapa dia, datuk dia, sembahnya Tuhan. Maknanya patut, walaupun dikata Allah pun Tuhan. Musyrik itu, musyrik. Lalu takkan anak cucu ikut. Oleh kerana itu Islam tak boleh pakai tradisi itu. Kalau datuk dia dah tahu kesesatan yang nyata, takkan ambil tradisi datuk, agama datuk tu. Tak boleh. Seperti mana contoh kita tu balik kampung. Daripada kecil lagi datuk ajar. Dia bawa kita satu tempat, satu rumah kecil. Hari Jumaat pun ikut dia pergi sembahyang Jumaat. Habis sembahyang Jumaat dia bawa satu rumah kecil, dia buka. Lepas tu dalam tu ada patung. Dia kata, "Jom, ini pun Tuhan juga. Tuhan orang Melayu. Jangan tinggal dia." Dipuja, disembah. Seperti ayam tu darah dia dicicit patung. Lalu sebagai cucu, mana tak boleh ikut? Sama juga Yahudi, sama juga Nasrani, sama juga Musyrikin. Itulah menyebabkan mereka itu kafir. Bagi disebabkan mereka pun ada semangat juga. Semangatnya adalah jaga, jangan sampai ikut Islam. Kerana apa? Sebenarnya Islam menunakkan jiwa dan hati. Ini satu cabaran buat mereka. Disebabkan apa? Quran itu sifat pada penawar, sifat untuk hati itu. Bila seseorang terdengar fokus, Quran yang dia dengar tu boleh masuk mengalir dalam hati. Dia semua melunakkan hati. Itu pasal pada zaman Rasulullah dulu. Wal mu'allafati qulubuhum tu. Orang mu'allaf yang dua. Satu adalah orang yang belum masuk Islam bagi zakat. Sebab apa? Dia selalu dengar Quran. Lunak hati. Lama-lama masuk Islam juga. Jadi soalan wal mu'allafati qulub. Allah Subhanahu Wa Taala kaitkan dengan hati bagi mu'allaf. Ini cerita pada zaman Rasulullah. Mu'allaf ni belum masuk Islam. Begitu. Tapi hati dia Allah kata lembut. Soalannya bagaimana orang belum masuk Islam hatinya lembut?
Sebab dia dengar Quran. Dia bersangka baik dengan Quran. Dengar-dengar, lepas tu dia pun masuk Islam, bagi zakat. Itu masalah Hanafi pakai hadis tu. Imam Syafi'i pakai hadis, masuk Islam dulu, tak boleh tipu kita. Bagi zakat, bagi zakat, bagi zakat, sampai mati dia tak jadi Islam. Itu pasal Imam Syafi'i berfatwa, biar dia masuk Islam dulu, baru bagi zakat. Masalah Hanafi, kalau betul dan itu yang dia suka Islam, bagi zakat kat dia. Itu perbezaan pendapat ulama-ulama kita. Tak kisahkan dia Yahudi ataupun Nasrani, asalkan bagi zakat. Sebab dia suka Islam. Dah begitulah. Jadi Yahudi pada zaman Rasulullah, pada tengah ayat ini yang Allah kata kafir, sebahagian besar mereka itu adalah Bani Quraisyah dengan Bani Nadir. Ini antara bentang yang terbesar Islam ketika itu. Quraisyah dengan Nadir, dua kabilah Yahudi lah. Sebab kata Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu, ada di antara Yahudi dan juga Nasrani, mereka berpegang dengan ajaran yang benar walaupun tak ada kitab. Apa maksudnya? Yang ada kitab, ahli kitab tu kafir. Yang tak ada kitab tu betul beriman. Sebab apa? Bila Rasulullah diutus, dicarinya Rasul masuk Islam. Bila dengar Rasul dia telah diutus, terus masuk Islam. Tak ada buka pilih-pilih kitab dia. Jadi yang keras masuk Islam ini, yang tidak mau masuk Islam, yang sungguh-sungguh berpegang kitab tu. Dia tak masuk-sungguh dengan kitab tu, sedangkan kitab tu ajaran di dalamnya batil, itulah salah. Dan selain daripada itu yang menyebabkan mereka akan menerima Rasulullah sebagai Rasulullah, itulah Rasulullah Allah. Dan lebih-lebih lagi beriman terhadap Quran yang Allah turunkan kepada baginda Rasulullah adalah kesombongan mereka. Kesombongan mereka. Sebab bagi orang-orang Yahudi yang terbuat ada di kitab, termasuk orang-orang musyrikin, sebab mereka melihat di dalam masyarakat, mereka ni orang yang terdepan. Seperti mana musyrikin, mereka melihat orangnya adalah orang yang tinggi kedudukan sebab bagi makan, tempat tinggal, minum bagi jemaah haji. Orang Arab musyrik di Mekah tu. Jadi mereka merasai hebat. Bila datang Rasulullah dakwah kepada mereka, baca Quran, itu duduk bawah datang. Kami tidak diperintah untuk ikut ini pun yang kami pun tak perintah untuk ikut kamu ya Muhammad. Itu musyrikin punya kesombongan di kalangan orang Yahudi. Kemudian mereka beranggapan bahawa seni di atas dunia yang paling mulia, paling hebat mereka. Nasrani pun sama juga. Itu pasal Allah sebut dalam Quran. Orang Yahudi pun tak mahu sebenarnya Nasrani. Orang Nasrani pun sebenarnya tak tahu Yahudi. Tapi Allah kata kedua itu sesat dan kafir. Tak mahu antara keduanya. Kenapa tak mahu? Sebab tak ada apa. Itu pasal dalam Quran Allah Subhanahu Wa Taala kata bahawa telah berkata orang Yahudi, orang Nasrani apa pun tak ada. Lalu orang Nasrani pula kata, Kristian kata orang Yahudi apa pun tak ada. Lalu Allah kata dua-dua itu pun tak ada apa sebenarnya. Betul itu. Apa maksudnya? Pegangan yang sebenarnya, pegangan yang benar, pegangan yang betul. Itu. Selain daripada itu yang menyebabkan orang musyrikin, ahli kitab Yahudi dan Nasrani ini sukar nak terima Islam disebabkan dan perubahan zaman dan keadaan. Disebabkan apa? Sebab mereka sendiri melihat di kalangan orang-orang Arab tidak ada Nabi, tidak ada Rasul. Ada pun beribu-ribu tahun dulu. Mereka pun belajar sejarah kenabian juga. Sebab apa? Nabi SAW nak sampai Nabi Ismail bin Ibrahim beribu tahun tu. Mereka pula menganggap kami tak lama disebabkan kami Bani Israel. Ramai je Nabi di antara mereka yang terakhir dengan kami Nabi Isa lebih kurang 500 tahun. Lalu tiba-tiba datangnya Muhammad ini membawa satu ajaran yang baru buat kami. Mana boleh terus kami nak terima disebabkan kalau di bawah yang sama kami ikut.
Tapi dia bawa yang lain juga bagi kami menerimanya. Disebabkan ini dikaitkan dengan keyakinan mereka, amalan mereka dan gaya hidup mereka. Mereka tak akan boleh berubah. Tetapi yang berubah. Selain daripada itu ada ulama menyatakan yang menyebabkan orang Yahudi, orang ahli kitab ini dan Nasrani termasuk juga musyrikin suka nak terima Islam adalah pengaruh dalam mereka sesama mereka. Contoh di kalangan Yahudi apabila saja ada di antara mereka dan menarik minat dengan Islam bagi orang ini baik mau fikir masa-masa betul ke tidak Islam itu. Tidakkah kau melihat sahabat Muhammad banyak yang merana apabila masuk Islam? Dia kita menghati-hati. Sebab itu pada zaman Rasulullah SAW pun dalam Islamofobia. Itu dulu dalam khutbah pun keluar Islamofobia. Apa maksudnya? Islamofobia. Maknanya di kanan orang kafir yang melihat Islam ekstrim, Islam begini, Islam tak betul, ajaran salah, dia nampak, dia fobia dengan Islam. Rupanya pada zaman Rasulullah bukan baharu. Zaman Rasulullah pun ada Islamofobia. Apa maksudnya? Ia ini diapi-apikan, maknanya difitnah Islam sebagai ajaran baru yang membawa kepada kesesatan. Itu. Lalu mereka yang Islam tak jadi. Salah satunya adalah Hercules, Raja Romawi. Dalam Sahih Bukhari, hampir dia masuk Islam. Hati dia tidak lembut dan nak masuk Islam. Betul-betul nak masuk Islam. Itu. Dah bersedia. Cerita kita buat begitulah. Marilah menteri-menteri dia, yang ada umur satu kan, marilah orang bawah-bawah dia, ramai-ramai itu. Tuanku pimpin masa-masa. Ajaran Muhammad tidak betul. Tidak ada dalam kitab itu. Itu. Dan sekali orang polis tak ingat. Sebab apa? Terkena fitnah itu dan Islamofobia. Islam dia datang nak membunuh, nak memenggal kepala. Siapa tak ikut, dia bunuh. Akhirnya tak jadi. Bukan saja tak jadi, sehingga dia mengutuk Rasulullah di Islam. Sampai begitu dia terbakar asalkan orang bawah-bawah dia. Itu cerita dia. Islam sampai kepada mereka, mereka boleh lihat, mereka boleh dengar. Mereka boleh tahu disebabkan apa? Islam ni luar biasa. Mu'alaf pun begitu-begitu. Orang yang kafir dan dulu masuk Islam, dia cerita. Islam ni luar biasa. Saya telah berpegang dengan Kristian 30 tahun. Saya belajar Islam baru setahun. Tapi saya nampak Islam macam 30 tahun dah. Tenggelam agama dia. Lagi dia belajar Islam, tenggelam. Dia sebab apa? Islam itu agama fitrah. Betul pada akal, betul pada jiwa, betul pada hati. Seperti mana satu campur satu dua, Islam ada kat situ. Maknanya dia seimbang, dia betul. Sehingga memberi ketenangan, memberi kebaikan, macam-macam lagi. Lalu, orang itu pun mencari Islam. Bila dia masuk Islam, Allah Subhanahu Wa Taala dan beri nur Islam dalam dia lagi dia rasa. Orang yang masuk Islam pun tahu ada perbezaan. Tetapi sebagian mereka tidak merasai disebabkan apa? Sebab mereka pada Islam itu agama yang salah, bukan agama yang benar. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala menyatakan bahawa orang-orang kafir di kalangan ahli kitab, itulah Yahudi dan juga Nasrani, begitu juga musyrikin ada orang-orang yang tidak akan masuk Islam sehingga datang kepada mereka al-bayyinah. Itu satu penjelasan yang benar bahawa sebenarnya Islam itu benar, Nabi Muhammad itu benar. Cuma soalannya adalah seperti mana saya sebut tadi, ulama kata hampir-hampir sukar untuk ditafsirkan ayat ini kerana pada praktikalnya adalah contoh orang yang ada kitab Yahudi Nasrani. Dia tanya kepada mereka, bagaimana kamu dikenal Muhammad? Dia kata, ada dalam kitab kami. Ada pula. Itu bayinah. Tapi mengapa mereka enggan dia terima Islam, sedangkan bayinah ada dalam kitab mereka? Satu. Yang kedua adalah, kamu kenal Muhammad? Tidak.
Bukankah Muhammad ada dalam kitab kamu? Kami mencarinya tak ada. Apa maksudnya? Ada kitab yang ni kata ada, yang ni pula kata tak ada. Apa maksudnya di sini? Maksudnya adalah yang tak jumpa bayyinah Rasulullah memang tak ke Islam. Kemudian pula yang dah jumpa yang bayyinah, mereka pula masih menolak Islam. Alladzina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Itulah orang-orang yang Allah telah beri kitab kepada mereka, lalu mereka mengenal Rasulullah dalam kitab mereka. Yahudi dan Nasrani lebih mereka kenal anak laki-laki. Mereka kenal Rasulullah lebih pada anak-anak mereka. Itu. Lalu apa maksudnya di sini? Iaitu dah mereka kenal Rasul. Itu baginah atau tidak? Jawapannya baginah. Cuma dalam ayatnya Allah kata, sehingga datangnya baginah, barulah mereka nak terima Islam. Tapi dah datang baginah, tak terima dulu. Itu yang kata ulama. Suka yang ditafsirkan ayat itu, mereka kena dikaitkan dengan surah ayat yang lain. Sebab Allah Subhanahu wa taala juga menyebut Rasulullah minallah yatlu suhufan mutahharah. Sebab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah diperintah oleh Allah Subhanahu wa taala baca Quran. Lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun baca Quran kepada mereka. Rasulullah minallah yatlu suhufan mutahharah. Itulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dah bacakan lembaran-lembaran Quran itu kepada mereka. Bahkan Quran itu disebut mutahharah, campur tangan manusia. Campur tangan manusia itu yang dapat mengubah seperti mana Taurat dan juga Injil, kerana campur tangan manusia yang nulis itu salah, maka salah dan jadi campur. Itu. Fiha kutubun qayyimah, dan di dalamnya juga terdapat isi kandungan kitab-kitab yang lulus. Sebab Allah Subhanahu wa taala menyebut fiha kitabun qayyimah. Allah sebut fiha kutubun. Kutubun itu jamak kitab-kitab. Maknanya menunjukkan bukan sekadar Quran, tetapi dalam Quran itu cerita tentang kitab-kitab lain, termasuk suhuf Nabi Musa. Kitabnya Taurat, kitabnya Zabur, kitab Injil. Allah Subhanahu wa taala menerangkan maknanya apa? Di dalam Quran, isi kandungannya suhuf, isi kandungan Taurat, Injil, Zabur ada. Dan lebih jelas berbanding pada kitab kita yang mereka ada. Jadi menunjukkan di sini bahawasanya walaupun telah dibaca, mereka enggan menerima. Walaupun telah dijelaskan, mereka enggan menerima. Walaupun telah diberi keterangan yang jelas juga, mereka enggan menerima. Itu yang kata ulama tafsir. Ayat ini perlu penafsiran yang jauh lebih dalam. Sebab apa? Nampak macam bertentangan. Sebab itu, pada zaman Abdullah bin Abbas pun dia pernah ditanya soalan itu. Ya Abdullah, dalam Quran Allah Subhanahu wa taala menyebutkan yang ladina kafaru, kemudian dia mengatakan kalau ikut pada ayat ini setelah bayyinah datang pada mereka, Rasulullah baca Quran pada mereka, sebab Nabi dan Quran itu bayyinah, maka mereka ke Islam. Sebab Allah kata hatta ya'tiyakumul bayyinah, maknanya sehinggalah mereka itu datangin kebenaran. Maksud dia adalah hatta ta'tiyahumul bayyinah, sehingga datang kepada mereka bukti yang nyata. Rasulullah dah datang, Quran ada, bukti yang nyata. Tapi dan terima. Lalu dijawab oleh Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu bahawasanya ayatnya ada kaitan ayat yang lain. Apa maksudnya? Min lam yakunil ladina kafaru min. Di seluruh bahasa Arab, sebahagian mereka, makna bukan semua. Apa maksudnya di sini? Ada yang bila sampai bayyinah, dia alhamdulillah dia masuk Islam. Tapi yang lain tak. Oleh kerana itulah kalimah min itu bermakna menunjukkan sebahagian besar atau sebahagian kecil, bukan semua kafir. Jadi siapa yang tak kafir, datang Rasul, datangnya Quran, dibacakan buat mereka, mereka pun terima. Seperti mana contoh di Habsyah, Raja Najasyi. Yang maksud kenapa? Dia beritahu. Mungkin pukul 9 setengah, saya tak tahu lagi. Jadi maksudnya apa? Ja'far bin Abi Thalib pun baca surah Maryam. Lepas tu Raja Najasyi dengar. Sumbernya satu, wadahnya satu. Daripada kitab Allah. Sebab kami pun ada kitab kami, rujukan kami. Macam ni juga ayatnya. Islam.
Islam dia. Bila raja dan Islam, bawah dia, pendiri dia pun masuk Islam. Itu yang konon. Itu hikmah yang sungguh besar. Raja Islam, orang bawah itu. Dulu macam Sultan Muzaffar Shah, dia masuk Islam, kan dia dulu para miswara, apa nama, Syah apa tak? Dia masuk Islam, kemudian orang bawahnya rakyat pun masuk Islam. Di Melaka. Jadi maksudnya apa? Itu dakwah Rasulullah. Jadi apa maksud jadi Min itu termasuk dia yang Islam tu. Kerana apa? Bukan semua ahli kitab. Itu jawapannya. Pada ayat ini ditafsiri lebih halus bahawa Min di sini adalah bukan semua yang mana datang baginah akan Islam. Tapi ada di antara mereka datang baginah masuk Islam. Itulah maksud firman Allah Subhanahu wa taala. Wallahu ta'ala. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.